Hai, Assalamualaikum saudara-saudara sekalian di kelas 4 Kreatif Art. Hari ini saya akan berkongsi satu resepi iaitu cheese curd dan bahan-bahannya ialah bahan-bahannya ialah biskut, Nestle, susu full cream, cream cheese dan susu pekat. Mula-mula kita masukkan cream cheese. Selepas itu kita letakkan susu pekat sebanyak 5 sendok. Lepas itu letakkan susu full cream separuh kotak kecil. Separuh lagi saya letak di dalam bekas ini untuk rendam biskut-biskut ini. Boleh bawa? Dah siap kisar, kita masuk ke dalam bekas ni. Ya, boleh lah. Sekarang saya akan tunjukkan cara-cara untuk susun biskut. Paling tinggi pun dalam 80 lah. Terendam. Habis itu kita susun. 80 pula, 80 lebih sikit pun kurang lah. Kecuali yang panas tengah hari tu lah dia. Buat sampai habis ya kawan-kawan. Sekarang saya sudah siap lapiskan biskut. Saya akan masukkan dalam peti sejuk selama 1 jam. Inilah hasil biskut saya.